Sorotan Berita setakat jam 2 petang Rabu 2 Oktober 2024. Panel tiga hakim Mahkamah Persekutuan diketuai Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat menolak permohonan semakan 7 warga Filipina terhadap hukuman mati dikenakan kerana melancarkan perang terhadap Yang di-Pertuan Agong menerusi pencerobohan di Lahad Datu 11 tahun lalu. Dalam insiden pencerobohan bersenjata di Kampung Tandur Lahad Datu antara 12 Februari dan 10 April 2013, 9 anggota pasukan keselamatan terbunuh dalam pertempuran dengan kumpulan terbabit termasuk di Semporna. Pengamal undang-undang Kitson Fong dan Bastian Pius Vendargat memberitahu ibu bapa kepada anak yang mengalami keracunan selepas mengambil makanan yang dijual di kantin sekolah boleh menyaman pengendali terbabit kerana cuai. Mereka berkata demikian mengulas beberapa laporan sejak awal tahun ini mengenai pelajar jatuh sakit selepas mengambil makanan tercemar di kantin sekolah sehingga ada yang maut. Ketua Penerangan Sayap Bersekutu Bersatu R. Sri Sanjeevan menggesa kerajaan menarik balik cadangan mengurangkan subsidi pendidikan kepada anak golongan kaya serta-merta dan memohon maaf kepada rakyat. Isnin lalu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim dilaporkan menggesa subsidi kepada anak golongan paling kaya di sekolah terbaik dibiayai kerajaan dihentikan dan bersikap adil dalam mengagihkan bantuan dengan mengutamakan kumpulan memerlukan seperti golongan rentan. Seorang ahli akademik menggesa kerajaan membiaya Suruhanjaya Siasatan Diraja atau kajian bebas terhadap sistem pendidikan negara bermula di peringkat prasekolah sehingga universiti. Pengerusi Pergerakan Tenaga Akademik Malaysia Sharifah Munirah Al-Atas berkata kualiti pendidikan negara semakin merosot walaupun kerajaan membelanjakan berbilion. Penganalisis politik mencadangkan Perikatan Nasional dan Bersatu mengadakan mesyuarat agung luar biasa untuk merungkai punca kekalahannya dalam dua PRK di dua kerusi majoriti Melayu dengan perbezaan undi besar. Muhammad Taufik Yaakob dari Universiti Malaya menyifatkan kekalahan itu detik hitam untuk PN, namun Arif Aizuddin Azlan dari Universiti Teknologi MARA berpendapat terlalu awal menyimpulkan komponen itu ditolak orang Melayu, namun bersetuju gagasan itu perlu mula memancing undi bukan Melayu. Demikian sorotan berita untuk petang ini. Untuk maklumat lanjut, layari FM Today dan ikuti kami di sini. Jumpa lagi 8 malam nanti.